translasi tu pergerakan. Kalau kita perasan dia punya bentuk tak berubah, dia punya size tak berubah. Cuma tukar tempat sahaja. So translasi ialah pergerakan objek tu. So macam mana L ni bergerak untuk kita sampai ke M. yang saya boleh tunjuk sikit lah. Eh. So translasi dia punya standard penulisan dia. Eh. Cara kebiasaan kita tulis lah. Contoh T lah eh. Translasi T. Yang tu. Translasi dia rupa macam ni. Cara formula dia. Okay. Siapa yang dapat jawapan untuk C1? Tak apa. Ya? Uh, jawapan macam biasa boleh tulis kat dalam chat. Tak ada masalah. Tak apa. Saya baca pula soalan C2 eh. Lepas nanti kita 5-5. Okay. Kalau kita ada jawab 5. 5. 5. Translation of unit, 5 units downward and 5 units to the right. Alright, ada yang cakap dia 5 ke bawah dan 5 ke kanan. Eh. Okay, 5 5 ke kanan, 5 ke bawah. Okay, so 5, 5 lah eh. So basically, siapa yang tulis 5, 5 tadi tu, So betul lah. Semua tak salah lah. Dia lima ke bawah. Lima ke kanan kita. First macam mana cara yang mungkin tak sure. First kita tengok balik bentuk dia. So kita kenal pasti titik mana dengan titik mana yang sama. Contoh kita ambil titik ni dengan titik yang ni lah. Dia bagi tahu kita pula M ni image. So M ni image. Yang ni adalah object. So maksudnya L bergerak ke M. So dia bergerak sebanyak satu, dua, tiga, empat, lima. So lima ke bawah dan dia bergerak satu lima. So dia bergerak lima kat lah ke kanan. Awak awak boleh buat satu lagi untuk double check. Betul ke tak lima lima tak ada masalah. Cuma ini pun dah menandakan okey lah eh. So basically cara tulis dia ialah translasi dia bersamaan dengan atas apa lima kan? Atas lima ke -5? 5. negatif lima? Lima. Negatif lima atas sebenarnya lima sahaja ya eh? sebab dia bergerak ke kanan x untuk bergerak ke kanan ianya adalah positif so y ia akan menjadi negative lima because downward yes it's become negative five lah uh, because it's going down instead of it's going up so just remember that if it was an x axis it will and to the right it will become positive and if it's to the left it's going to become negative but for the y-axis, is going upward. That means it was a positive. It's going downward. Then it was become negative. Alright. So that's it. That's only for the translation. So kalau untuk x-axis ni dia bergerak ke kanan, dia akan positif lah. Bergerak ke kiri, dia akan negatif. Y ni kalau dia naik ke atas, dia akan jadi positif. Dia turun bawah akan menjadi negatif. So jawapan dia dah 5, negatif 5. Alright. So next, K ialah image bagi L. K ialah image bagi L. Di bawah satu rotasi ori bawa satu putaran uraikan putaran itu selengkapnya Okey, ada yang tanya putaran latar dalam bajar ikut arah jam. Betul, pada masa yang sama you nak kena tentukan juga dia punya titik putaran dia. Cara dia macam tu lah. Okey, jawapan ni kita tak tak inform lagi. Jawapan ni kita akan check sama-sama nanti. Cuma cara jawab ni macam tu Putaran berapa darjah mengikut arah arah jam ke lawan jam ke lepas tu bagi tahu pula titik tengah kat mana titik pusaran dia

Okay. Ada yang dah dapat? Titik macam mana? Okay. Tak apa. Kita check sama-sama ya. So basically uh, untuk putaran lah untuk pusaran lah. Kita first boleh lihat tengok betul-betul balik rupa bentuk dia untuk kita boleh teka putaran dia macam mana. Kalau kita perasan Katakan kita ambil titik ni kan. Ah, ha, saya ambil satu garisan lah ke bawah macam ni. Dia akan sama dengan titik ni di mana dia akan jadi macam tu. Okay. So daripada macam tu jadi macam tu lah. Menandakan dia bergerak sekurang-kurangnya 90 darjah. Okay. Sekurang-kurangnya 90 darjah. So next kita nak kena pasti mana titik tengah dia. Okay, titik tengah ni basically awak sebenarnya kena mau cakap apa? Uh, try and error sikit lah. Okay, kena cuba untuk try dengan error sikit. Kena cuba-cuba sikit. Alright, so contoh yang boleh cuba-cuba ambil satu point contohlah let's just say kita pilih katakan kat sini mungkin dekat sini ke dekat sini ke atau dekat kat sini macam tak logik kan so macam dekat sangat dengan o oh, tapi jauh sangat dengan i So you pilih je salah satu. Dia cara dia you pilih je salah satu. Katakan kita ambil sini lah katakan. Dengan titik yang sama ni kita kena pastikan apa yang ada dekat sebelah sini mesti sama dengan sebelah kanan dia lah. So dekat sini dekat titik tengah yang kita cari. Satu, dua, tiga. Yang ni satu, dua, tiga. Ya betul kuantiti dia sama tapi rupa dia berbeza. Satu straight, satu bentuk L. So tak boleh. So maksudnya bukan titik tu. So kita cari lagi. Mana rasanya. Kat jasa kat sini lah katakan. Okay. So tu dari situ kita ambil titik ni kita buat 1 2 sorry 1 2 lepas tu 1 2 3 so sini 2 sini 3 alright so kita bergerak juga 1 2 1 2 3 ah nampaknya sini 2 sini 3 2 3 maksudnya setakat ni itu menandakan samalah kan dia dua 2, uh, dua tiga dua tiga alright bentuk dia sama so kita check satu lagi katakan dekat sini lah pula L ni, ni kalau dekat sini dia akan sama dengan yang bawah ni lah so dia pergerakan ni ialah satu dua tiga okay satu dua sepatutnya tiga dua lah eh. satu dua tiga satu dua So, sama jugalah. So, dari situ kita tahu sini adalah titik tengah dia. Jadi, sekarang ni ianya bergerak, titiknya di sini. Daripada objek ke image, dia gerak ke kanan. Bermaksud ianya, dan kita tahu tadi dia punya putaran ialah 90 darjah. So, ia adalah putaran 90 darjah. Putaran 90 darjah. Mengikut aruh, arah jam. Okay, ikut arah jam. Pada titik. Lepas tu bagi tahu titik kita. Titik tadi kita tadi adalah negatif satu. Satu. So negatif satu. Satu. Settle. Oh, slow eh. Sorry, sorry. Okay. Okay. Okey macam itulah cara dia. Untuk teacher titik tengah tu, you kena macam try and error lah. Ambil satu, ambil satu. Dan cara tulis dia macam tu. Putaran 90. Kira maksudnya kita bagi tahu dulu berapa putaran dia 90 darjah ke, 180 darjah ke, 270. Biasanya jarang lah 270. Okay, biasanya sama ada 90 darjah ataupun 180 darjah. Okey Lepas tu ikut arah jam atau ikut lawan jam. Lepas tu titik tengah tadi macam tu lah. Kita cari titik tengah dia. Okay so next kita tengok soalan nombor 30A. Okay. Pelajar 22 menunjukkan graf satu fungsi. Daripada graf cari nilai X pada Y bersama dengan 15 dan nilai Y apabila X adalah 0. Terus buat dua-dua eh. Kalau 360 darjah. Oh 360 darjah dia patah balik ke tempat yang sama. <laughs> Aa, kan satu pusingan 360 darjah kan? Okey. Kalau saya naik balik sajalah kita tengok. Katakan tadi titik tengah kat sini kita ambil titik sini. 360 darjah. Bergerak sampai ke sini 90 darjah. Dia bergerak lebih kurang sampai ke sini 180 darjah. Dia bergerak sampai ke sini jadi 270 darjah. 360 dia patah balik kat sini. So kata lain dia tak berubah tempat lah. Image dengan objek berada pada tempat yang sama. Okay. All right. Oops, oops. OK. Okey, negatif. negatif empat Ada lain? Itu nombor satu kan? Empat Negatif empat, empat tu soalan nombor I, satu, okey Empat Y Negatif lima ke lima Lima okey So ada lain Okay So Basically cara jawab ni aa, macam ni lah. Dia tanya apakah nilai x untuk y bersamaan dengan 15. Kita tengok ini adalah satu senyuman macam ni menandakan ianya adalah satu garisan kuadratik lah eh. Garisan kuadratik. Bila kawasan kuadratik ada kemungkinan x akan ada dua ni lain. So bila y tu 15 disebabkan ini adalah garisan kuadratik ia jadi tersenyum. Jadi x dia boleh jadi sama ada kalau kita tarik kena dekat garisan, yang ni pun kita boleh tarik lah hmm. sorry, ni tarik ke sana yang ni kita boleh tarik ke sini di mana kalau sampai dekat garisan, kita boleh terus turun ke bawah lah untuk kita tahu nilai X dia apa eh. so dekat sini kita kenal pasti bahawasanya, yang ni tak ada apa-apa kiraan, just lukis macam tu lepas tu awak boleh, awak boleh terus tulis X yang pertama bersamaan dengan negatif 4 dan X yang kedua bersamaan dengan 4. So kena tulis dua-dua. X bersamaan dengan negatif 4. X bersamaan dengan 4. Ada dua lah jawapan dia. Betul. Next. Dia tanya apakah nilai Y kalau X adalah kosong. X adalah kosong so X dekat sini kosong. Nilai Y berapa? Kita naik macam tadi lah sampai sentuh garisan. Pop Sampai sentuh garisan kita perasan ianya adalah tahap ni ni. dia tahap minima dia. So, dari situ kita tahu Y akan bersamaan dengan 5 saha. betul. Macam tu je lah cara dia. Okay. Boleh lah. Ha? Alright. Kita tengok soalan yang seterusnya. Sekejap, saya turun sikit. Saya rasa tak ada soalan pun ni. Hmm. Okay, tak ada. So ni kena lukis eh. Ah, ni ambil awak punya pembaris, ambil awak punya protector, awak ambil awak punya ni lah segala sekali segala-galanya. Segala bagi pensel semua, pen ke. So soalan 23 menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak PQR dengan menggunakan pembaris dan protector. Bina segitiga PQR berdasarkan ukiran yang diberi. Lepas tu ukur panjang PQ. Okey. Okay, so saya assume awak dah lukis secara uh, betul lah eh. Jadi berapa? PQ 7.8 Okey, ada yang dapat 7.8. Ada lagi? 7.8. 5.8 ha, Ada yang dapat 5.8, ada yang dapat 7.8 5.8 juga ada Bagi tu so PQ je sebab Nombor 1 ni saya tak boleh nak tengok kan Okay, 5.8 eh. Alright. So, sepatutnya PQ awak akan duduk berdekatan dengan 5 perpuluhan 8. Okay, berdekatan dengan 5.8. Kalau siapa yang dapat 5.7 ke 5.9 ke dia tak takpelah sebab biasanya kita melukis ni memang kadang-kadang dia berlain. Dia lain sikit ukuran dia tapi sepatutnya estimate around 5.8 lah berdekatan 5.8 kalau siapa-siapa yang dapat lain tu awak just nak kena tengok balik kita ada 30 darjah dekat sini eh so pastikan awak letak protector awak betul-betul and pastikan betul-betul kita tanda 30 darjah baru kita tarik dekat sini pula 90 darjah kita kena pastikan kalau kita letak protector kita betul-betul kita pilih atas kita betul-betul letak 90 darjah baru kita tarik dan kebiasaannya dia akan terlebih macam ni Okay. Data database ni baru kita padam lah kat sini. Padam ya kat sini. So, daripada situ kita dapat lah dia punya uh, ni yang sebenar. Okay, macam ni. Cara lukis ni macam ni sebenarnya. Saya cerita balik je lah. Sebabkan kita tahu panjang QR 5cm. Jadi, ambil pembaris awak. Awak tarik 5cm. Straight. So, ultimately kita tahu sini P, sini R. Selepas 5cm. Kita tahulah. Lepas tu dekat garisan ni baru kita letak protektor kita Pastikan kita pilih 30 darjah Daripada sini naik ke atas 30 darjah Buat X Buat garisan lurus Okay Lebih pun tak apa jangan risau Lepas tu Garisan sini And biasa pakai pengsel lah Awak pakai pengsel jangan pakai pen tu soalan ni Sebab kita nak pandang-pandang kan Lepas tu daripada protektor sini pula Letak garisan Pastikan Okay ni satu lagi saya nak beri pesan Kalau awak tengok balik protector awak Saya fikir kat sini lah protector Protector oh, dia protect <laughs> Keluar lain pula Protector awak ni Yeah, but they feel what? Kan ada garisan ni kan? Pastikan garisan tu betul-betul atas garisan ni. Jangan letak bawah dia, jangan letak atas dia. Dan titik yang kita nak letak dongakan tu, maksudnya kat sini kan? Oh, sorry. Titik yang dekat sini, Q ni, titik ni kena duduk betul-betul kat tengah ni. Baru kita naikkan 30 darjah kat situ. So pangkar kat sini lah. Kosong, sepuluh, dua puluh, tiga puluh. Dua puluh darjah. Lepas tu tarik je. Tarik je. Tarik kanan. Okay. Nampak tak? Awak oh, nampak saya punya ni kan? Saya punya apa pem... pem. sekejap. Apa nama benda ni? Kesa. ah ha. Kesa saya nampak kan? Petunjuk saya ni. Okay nice. Okay. Lepas tu awak gerak pula dekat sini Dekat R ni Macam tadilah pastikan yang dekat tengah-tengah ni betul-betul R punya garisan yang tu Hujung tu mesti betul-betul dekat sini okay. Lepas tu 90 darjah tak ada masalah lah Lepas tu garisan ni kena selari lah jangan bengkok-bengkok pula kan Pastikan dia selari Lepas tu 90 darjah tak ada masalah memang dekat sini 90 darjah angka je atas tu Tekan situ je Biasanya saya tengok makan biasa saya macam buat Tentu sikit cek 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 Dia macam buat garisan titik ke apa ke, you tanda lah senang cakap, you tanda je atas ni kat 90 Lepas tu tarik Daripada situ, kebiasaannya kita akan dapat tiga segi yang terlebih sikit macam tu Biasanya lah So kat sini kita boleh padam je, kita tahu automatik kat sini adalah P. So, sudut ni penting lah, kena tengok betul-betul sudut dia Yang ni protector yang agak ni, kalau yang betul punya rupa dia macam ada yang jenis macam ni kan. Macam, macam jenis macam ni buat itong ni kejap. Ada rupa macam ni. Macamlah. satu tadi saya tengok. Yang paling standard orang ni. Oh, tapi tu video. Ah ha, ni, nampak. Dia pun letak betul, -betul letak garisan tu. Dekat titik tu pun macam tu kat situ kan, Dia buat betul. Macam tu cara sebenar kita nak nakkan protector lah supaya tak dapat any, tak dapat sudut yang salah. Alright. So sepatutnya estimate around 5.8 lah eh. Okay. So next. C. Terdapat. Oh, okay. Terdapat 40 batang pen di dalam sebuah kotak. Nisbah bilangan pen merah, pen merah kepada bilangan pen hitam dan bilangan pen biru ialah 325. Apakah nisbah bilangan pen yang baru jika 3 batang pen merah dan 2 batang pen hitam ditambah ke dalam kotak tu? Okay. tiga dua empat tiga dua empat tujuh empat sepuluh tengok nak buat macam mana Okey. lah okay so terdapat empat batang pen dalam sebuah kotak nisbah bilangan pen kepada Bilangan pen merah, pen hitam dan pen biru ialah 3, 2, 5. Apakah nisbah bilangan pen yang baru jika 30 batang pen merah dan 20 batang pen hitam ditambah ke dalam kotak itu? Okay. So. Dari situ bila kita tahu nisbah ni maksudnya kita tahu dia punya bahagian-bahagian dia -bahagian lah. So daripada keseluruhan 3 bahagian ataupun uh, daripada banyak-banyak tu akan bertiga akan menjadi warna merah, dua akan jadi warna biru, lima akan maaf hitam, lima akan jadi warna biru. So daripada situ kita nak kenal pasti berapa banyak bahagian sebenarnya keseluruhan ni. So kita nak tahu kuantiti bahagian yang ada, kita just tambah sahaja 3 tambah 2 tambah 5. Okay. So kita tahu dibahagikan kepada 10 bahagian daripada situ kita nak tahu satu bahagian ni satu bahagian ni okey satu bahagian ni daripada bahagian ni daripada empat puluh batang ni satu bahagian ni berapa batang sebenarnya okey mewakili berapa, berapa, berapa lah mewakili berapa so kita boleh buat kuantiti dia kuantiti keseluruhan dibahagikan dengan berapa banyak bahagian yang ada. So daripada situ kita tahu setiap bahagian ni mungkin empat lah eh. Okay. Daripada situ pula kita bolehlah tahu nisbah dia. Kan? Ini adalah merah, hitam, biru, iaitu tiga, dua, lima. Kita nak tahu kuantiti sebenar, nisbah sebenar dia. Yelah kita boleh darabkan dengan 4 Okey. Dari situ kita akan tahu Pecahan dia ialah 12, 8, 20 12, 8, 20 lah Okay so ini yang asal daripada 40 Lepas tu dia tanya kalau ditambah pula dengan 3 batang merah dua batang hitam pun jadi. So kita tambah tiga dekat merah. Kita tambah dua dekat hitam. So kita akan dapat lima belas. Sepuluh. Dua puluh. So dari sini kita boleh kecilkan lah. Kan? Kita boleh kecilkan dengan bahagikan dengan li. Kita boleh bahagikan semua dengan lima. Kita akan nisbah kita akan dapat nisbah terkecil adalah 3 2 um, 4 So nisbah baharu selepas penambahan tiga merah dan dua hitam adalah tiga, dua, um, 4. Yes, betul. Tiga, dua, empat. Tiga, dua, empat. Okey. Boleh eh? Alright. Next. Soalan nombor 31. Raja 24, satu pitograf yang menunjukkan bilangan butang di dalam sebuah kotak. Bilangan butang merah tidak ditunjuk. Cari jumlah, diberi bahawa jumlah bilangan butang dalam kotak ialah 75 biji. Cari bilangan butang merah dan cari mudah merah 5 wah oh, sekejap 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 okey merah adalah 15 merah adalah 15 okey so basically macam ni kita buat you guys buat macam ni tulis cuba tulis jalan kerja korang kat sini 75, tolak 20, tolak 30, tolak 10 Alright, betul Macam tu je sebenarnya Okay, so 75 total keseluruhan So 75 lah, daripada 75 ni kita nak tahu merah Kita tolak je lah nilai-nilai dekat sini kan Kita tahu nilai satu satu lambang uh, Maaf Satu lambang butang ni ialah Lima biji butang So maksudnya kita kira sini Satu, dua, tiga, empat Kita just darab dengan lima Kalau ada empat, empat darab lima So bersamaan Dua, puluh Yang ni ada enam Tiga, puluh Yang ni ada dua, sepuluh So tolak je lah Dua puluh, tolak tiga puluh Tolak Sepuluh bersamaan dengan lima So dari baki ni semua dekat merah So ada lima Belas Okay awak tak payah lukis lah sebenarnya Sejujur Tak payah lukis Saya je lukis Tapi tak payah lukis lah sebenarnya Just tulis macam ni pun okay Okay form je lah Alright so Mode dia ialah Putih Okay Mode dia ialah Putih betul. Mod bersama dengan putih. Sorry, bukan. Mod ialah putih lah. Betul lah ha, yang awak tulis tu. Kepada siapa-siapa yang mungkin tak sure, kenapa mod dia putih? Apa ha, maksud mod? Bilangan yang paling banyak. Yes. Bilangan yang paling ba banyak. Ha, paling banyak. Yes. Atau kekerapan yang paling banyak berulang lah. Putih yang paling banyak ada 30. So itu adalah mood dia. Bagus-bagus-bagus. Okay. Next. Ha. Ha, ini sebenarnya perlu masa lebih sikit. Oop. Ungkapkan. Diberi bahawa T persamaan 2 pi punca kuasa IG. Yang ni I. G. Iani I. I ke L. Ha, either all lah awak nak panggil dia I besar ataupun L kecil. Ikut masing-masing eh. L saya L, G. Alright. Ungkapkan G dalam sebutan T, L. Lepas tu cari nilai T kalau L adalah 8 dan G ialah 2. Beri sebutan dalam Beri jawapan dalam sebutan Okay, all right, okay, all right, okay, all right. Two pi plus t square times I or times L, all right. Hmm. Okay, leggy. Two pi plus C, right? and square. Saya teringin nak tengok macam buat Macam ni boleh tak? Untuk jawapan B1 ni Siapa-siapa yang nak tahu jawapan dia Sebab saya nak tengok cara awak buat kerja Saya nak tengok jalan kerja awak Untuk siapa-siapa yang nak tahu jawapan dia Yang eh, dapat 1 per 2T times 22 per 7 kuasa 2 bersamaan dengan G. Okay. Untuk yang nak tahu jawapan dia boleh tak you guys nanti? Snap gambar. put uh, Whatsapp kat saya. Saya akan share awak dia punya jalan kerja dia. Boleh tak? Boleh eh? Sebab saya nak tengok cara, cara jalan kerja awak. Sebab this one saya tak terang. Saya pun take time juga saya nak selesaikan benda ni. Terserang lah. Saya pun take time juga. Okay. Ha kan? Pi tu kacau. Betul? Pi tu dia macam problem sikit. So uh, B2 Cari nilai P apabila L ialah 8 dan J ialah 2. Beri jawapan anda dalam sebutan pi. Yang ni nanti saya nanti kita akan jawab sama-sama. So -sama. try yang B2 pula. Untuk B1 nanti siapa-siapa yang teringin atas jawapan ni you guys ambil gambar. Oh, okay. Saya yang share ni lah. Saya yang share bahan ni lah. Itu ha, sajalah. Itu nombor saya. Kepada siapa yang mungkin tak sure langsung, okay. Kepada siapa yang tak sure langsung, just tulis di balik soalan, snap gambar bagi saya. Sekarang-kurangnya saya tahu awak cuba, awak cuba untuk buat. Okay. Saya try nombor dua. Apa T, T apa jawapan dia? Okey, dalam sebutan pi tu maksud macam ni. Oh, maksud dia macam ni. Dia akan menjadi t bersamaan dengan apa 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 apa, -apa pi. Maksudnya pi tu tak payah nak lah. tukar jadi 22.7 ke 3.142 ke tak payah. Just jadikan dia kesebutan dia jadi dia jadi pi jelah. <laughs> dia tak berubah apa-apalah. 12.57 pi. Okey, tak apa. Okay, kita check dulu eh. Kita check sama-sama eh untuk soalan nombor 2. 4 pi. Ah, ha, dia dapat 4 pi. 4 pi. Sebut ejaan dia PIE ke PI yang sebenarnya? Hmm, saya pun mungkin. Saya biasa tulis PIE. So tak apalah. Saya tak ingat macam ni. Okey. Yang penting kita faham. Okay. So, T bersamaan dengan 2 pi punca kuasa L per G. Dia cakap I adalah 8, G ialah 2. Bersamaan dengan 2 pi punca kuasa 8 per 2. Bersamaan dengan 2 pi 8 bahagi 2 punca kuasa 2 um, pi. Bersamaan dengan 2Pi 2 bersamaan 2. dengan 4Pi So jawapan untuk B2 ialah 4Pi OPI ya? Oh, eh. oh okey Okey so macam tu sahaja sebenarnya tak apa, salah kat sini tak apa. Jangan salah tak exam. Sayang. Okay, boleh ya? Now. Setahu saya ni soalan akhir. Yes. Okay, last question. Lepas tu kita settle untuk hari ni insyaAllah. Alright. So Rajah 25 menunjukkan dua buah bekas berbentuk kubus. Bekas A berisi penuh dengan air. Semua air dalam bekas A itu dituang ke dalam bekas B. Hitung tinggi dalam sentimeter aras air di dalam bekas B. Ha. Ni kubus. Okay, yang dapat 2.4. Okay, saya tunggu dulu. Kita tunggu yang lain-lain. Apa dapat? Berapa dapat? Okay, ada yang dapat lain nak? Apa yang dapat lain nak? Okay, tak apa, kita check eh. So, saya dapat satu lah. Okay, 2.4 tak apa. Jadi macam ni. First, kita ingat balik apa maksud kubus. Kubus bermaksud setiap sudut dia ialah sama. Sama panjang. Terima kasih. So, setiap sudut dia ialah sama panjang. Janganlah last so tu sini 12, sini pun sini 12, sini pun akan 12. Sini pun samalah maksudnya. Sini 16, sini pun 16, sini pun 16. Now, soalan dia. Air penuh dekat 12 ni, kubur yang 12 cm ni. Lepas tu, dia tuang air ni semua masuk ke dalam B. Dia nak tahu tinggi mana dia naik. Betul tak? So, cara dia macam ni. First kali kita ambil tahu berapa banyak air, air yang ada lah. Sebab dia fill up, dia penuh sepatas. So, kita just cari isi padu A. Isi padu A. Allah. BC padu A 12 darab 12 darab 12 lah 12 darab 12 darab 12 bersamaan dengan berapa? 100 1728 1728 cm3. Alright 1728 cm3. So itu kuantiti air yang ada sekarang ni Air ni dituang ke sini Kita nak tahu berapa tinggi je Jadi kita nak tahu berapa tinggi ialah Dia akan, dia mesti confirm Satu benda kita confirm dia tak akan penuh Jadi dia mesti tinggi dekat sini lah sama ada dekat sini ke Atau dekat sini ke, dekat sini ke, kita tak tahu kan Jadi, sekarang ni kita boleh agak Kita boleh letakkan Ketinggian dia ni Sebagai satu algebra, satu nombor yang kita tak tahu unknown number, nombor tak tahu kan. So let just say saya tak nak ambil x. Ah, uh, ambil y lah katakan. Y. So, kalau x nampak dengan darab sama. So kita nak tahu ke isi padu air ni mestilah base 16 darab 16 darab dengan y baru kita tahu berapa banyak air dekat sini bersamaan dengan kuantiti air yang asal. So dia akan jadi kita nak tahu Y ni lah kita nak tahu dia punya isi padu air di dalam kotak B ya. Isi padu air dalam kotak B. Isi padu air dalam B bersamaan dengan 16 darab 16 darab Y mesti bersamaan dengan isi padu yang asal air dia. Iaitu 1, 7, 2, 8. Daripada sini kita boleh tahulah Y akan bersamaan dengan 1728 bahagi dengan okey sekejap boleh tak saya letak sini y bersamaan dengan 1728 bahagi dengan 16 darab 16 saya so, tekan kalkulator berapa awak dapat 6 Perpuluhan. Okay betul. Satu, dua, tiga, empat, sembilan 6 perpuluhan, tujuh 5. So 6 perpuluhan, tujuh 5 Berapa? Sentimeter senti